Assalamualaikum dan selamat sejahtera diucapkan kepada doktor dan juga rakan-rakan yang lain. Kami daripada kumpulan 2 akan membentangkan tugasan kumpulan yang bertajuk Intervensi Kaunseling bagi meningkatkan kesihatan mental murid sekolah. Ahli kumpulan kami terdiri daripada empat orang iaitu Wan Nur Ifah, saya sendiri Afiqah Khalidah, Alia Nadia dan juga Nurul Hairi. Sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, lebih baik kita tahu dulu apa yang dimaksudkan dengan kesihatan. Menurut World Health Organization, iaitu WHO secara ringkasnya, mengatakan bahawa kesihatan menyeluruh merangkumi fizikal, mental dan juga sosial. Namun, menurut rujukan yang diambil daripada Hamid 2019, mengatakan bahawa kesihatan mental ni sering disalah tafsir oleh orang ramai sebagai gila. Sedangkan, ia bukan sahaja melibatkan tingkah laku semata-mata, malah juga gangguan emosi dan juga sosial. Negara kita mempunyai harapan yang sangat tinggi kepada generasi muda Kenera kerana generasi muda seperti golongan remaja dan kanak-kanak lah yang akan memacu negara kita di masa akan datang. Namun, dengan statistik yang dikeluarkan oleh NHMS iaitu Tinjauan Kebangsaan Kesihatan dan Mobiliti Malaysia mewujudkan kebimbangan kepada orang ramai iaitu kes pelajar mental meningkat daripada 424,000 kepada 922,000 pada tahun 2023. Persoalan yang bermain di minda, mengapa perkara ini berlaku dan apakah puncanya? Setelah dikaji, punca seperti konflik keluarga, tekanan akademik serta pengaruh rakan dan bunyi merupakan antara punca yang menyebabkan perkara ini berlaku. Jadi pembentangan pada hari ini akan mengupas dengan mendalam berkenaan dengan isu ini serta intervensi yang boleh dijalankan. Seterusnya, saya serahkan kepada Alia. Baiklah, seterusnya kita pergi kepada isu dan permasalahan. Isu mengenai kesihatan mental ini bukanlah sesuatu yang baru ataupun ganjil di Malaysia. Kesihatan mental bukan saja perlu dititik beratkan pada golongan dewasa, malah kanak-kanak dan remaja juga perlu dititik beratkan. Hari ini kerana pada usia yang sangat muda, kanak-kanak berisiko untuk mengalami gangguan mental akibat daripada pelbagai faktor dan juga aspek. Dan di sini Majlis Keselamatan Negara menyatakan bahawa seorang daripada 20 orang kanak-kanak di Malaysia yang berusia 5 hingga 9 tahun mengalami gangguan mental. Ibu bapa dan penjaga sebenarnya memainkan peranan yang penting untuk memastikan kesihatan mental murid ini sentiasa dijaga. Namun, uh, ibu bapa masih ramai yang belum menguasai cara untuk menjaga kesihatan mental anak-anak mereka. Uh, dan uh, cara didikan yang kasar, uh, ramai yang terapkan perkara ini uh, seperti merontan anak, menghukum secara fizikal dan perkara-perkara inilah yang akan uh, memberi kesan yang negatif kepada mental kanak-kanak. Jika kita lihat, kanak-kanak uh, sebenarnya mereka mempunyai persepsi bahawa budaya mendidik yang kasar ini adalah sebuah norma uh, dan uh, seterusnya meninggalkan kesan yang mempunyai mereka dewasa. Dan seterusnya, uh, kita bincangkan tentang kes penderaan di mana kes penderaan dilaporkan semakin meningkat dari tahun ke tahun seterusnya uh, dan uh, pada tahun 2021 um, kes penderaan adalah sebanyak 6,144 dan ia uh, meningkat sebanyak 626 6 kes pada tahun 2022 menjadikan ia sebanyak 6,770 dan kes ini bukan sahaja merangkumi penderaan fizikal tetapi juga uh, merangkumi uh, penderaan mental seperti melepaskan kemarahan kepada kanak-kanak dan walaupun uh, rakyat Malaysia cakna dan tahu mengenai isu kesihatan mental tetapi individu yang ingin mendapatkan khidmat kaunseling mereka perlu menghadapi stigma ataupun persep, uh, persepsi negatif daripada masyarakat sekeliling dan perkara ini bukan saja berlaku pada uh, golongan dewasa malah murid-murid yang masih berada dalam uh, lingkungan umum yang memerlukan validasi daripada rakan uh, sebaya mereka mereka cenderung untuk berasa malu dan takut uh, akan persepsi daripada rakan-rakan mereka oleh itu mereka uh, belum bersedia untuk mendapatkan bantuan kaunseling kerana mereka merasakan bahawa perikmatan ini akan uh, menunjukkan kelemahan mereka dan pada masa kini, murid-murid sering dibebankan dengan tekanan akademik uh, seawal umur 4 tahun, iaitu pada peringkat prasekolah Di, uh, dan ini mengakibatkan murid-murid uh, uh, berasa takut untuk pergi ke sekolah uh, dan kajian Fauziah Muhammad Jafar dan Nur Aimi Harun mendapati bahawa murid-murid berasa gusar uh, akibat uh, daripada sikap guru yang garang dan juga murid-murid perlu menyiapkan uh, kerja sekolah yang banyak mengakibatkan mereka tidak dapat berehat ataupun melakukan hobi yang mereka ingin lakukan. Dan hal ini bukan sahaja berlaku uh, pada peringkat prasekolah ataupun sekolah rendah, malah murid sekolah menengah juga uh, menghadapi uh, stres akademik yang tinggi. Akhir sekali, murid-murid uh, perlu menghadapi persekitaran sosial yang toksik di mana murid-murid uh, ini dibuli oleh murid lain yang lebih kuat daripada mereka uh, dan mereka diganggu uh, dengan perlakuan yang negatif seperti dipanggil dengan gelaran nama yang buruk uh, mereka ditertawakan dan juga diejek um, dan perlakuan negatif inilah akan menjejaskan kesihatan murid yang dibuli dan akibatnya mereka perlu menanggung emosi yang negatif seperti malu, takut untuk datang sekolah dan hal inilah yang menyebabkan mereka kurang berminat untuk ke sekolah. Oleh itu, setiap pihak yang berkenaan perlulah menjalankan tanggungjawab untuk meneroka cara ataupun intervensi yang lebih berkesan dan sistematik dalam usaha meningkatkan kesihatan mental murid sekolah. Terima kasih alia. Jadi kita dah pun dengar uh, penerangan berkaitan dengan isu dan juga permasalahan. Jadi kita perlukan sokongan daripada penyelidikan lepas berkaitan dengan isu yang dikaji. Keseluruhan daripada daripada kajian lepas membuktikan bahawa kesihatan mental murid dipengaruhi oleh faktor luar dan dalaman, seperti yang tertera dalam kajian Nur Hayati Ahmad dan Asma Amalia Azman. Walaupun perkhidmatan kaunseling tersedia di setiap sekolah namun stigma sosial dan ketidakpercayaan terhadap keberkesanan kaunseling menjadi penghalang utama kepada murid dalam mendapatkan bantuan. Walau bagaimanapun terdapat juga kajian yang membuktikan keberkesanan intervensi kaunseling dalam membantu murid menguruskan kesihatan mental dengan sebaiknya. Justeru itu adalah penting untuk memperkukuhkan lagi peranan kaunseling di sekolah untuk menghapuskan stigma negatif yang wujud serta memberikan pendedahan awal tentang manfaat kaunseling kepada murid. Seterusnya saya serahkan kepada Nurul Haidi. Assalamualaikum. Seterusnya saya akan membentangkan tentang perbincangan. Seperti yang dimaklumkan oleh sahabat saya sebelum ini, isu kesihatan mental semakin meningkat. Oleh itu, intervensi kaunseling adalah pendekatan yang sangat sesuai untuk meningkatkan kesihatan mental di kalangan murid sekolah. Kaunseling adalah satu pendekatan atau proses untuk membimbing individu membina dimensi baru dari segi emosi, tingkah laku dan pemikiran. Dalam menangani isu kesihatan mental murid, kaunselor atau guru pembimbing boleh menjalankan intervensi kaunseling sama ada sesi kaunseling individu atau sesi kaunseling ke kelompok bergantung kepada isu dan keperluan murid. Sesi secara individu adalah satu bentuk interaksi atau pertemuan secara langsung dengan kaunselor dengan seorang murid. Ha, tapi kalau sesi secara kelompok pula melibatkan sekumpulan kecil murid dalam dua ataupun lebih orang dalam satu sesi. Kedua-duanya memainkan peranan penting untuk mensejahterakan emosi murid. Seterusnya, intervensi kaunseling yang berasaskan pendekatan terapi bermain. Terapi bermain ini adalah pendekatan yang berkesan dan sesuai untuk murid sekolah rendah. Sebab tak semua murid, especially murid sekolah rendah, boleh meluahkan perasaan Uh, boleh meluahkan masalah dan ketidakpuasan hati mereka secara lisan. Kanak-kanak ni dia ada kesukaran untuk mengekspresikan emosi seperti marah, gembira, sedih, apatah lagi emosi yang lebih complicated, uh, yang lebih mendalam seperti kecewa, keliru dan sebagainya. Jadi semasa bermain, murid boleh melakonkan perasaan mereka seperti keadaan sebenar dan perlahan-lahan mereka akan melepaskan emosi negatif mereka dan membentuk keyakinan serta penghargaan terhadap diri sendiri yang mana sangat penting untuk pertumbuhan diri yang positif. Baik, akhir sekali adalah intervensi kaunseling yang menggunakan pendekatan spiritual dan kerohanian. Pendekatan ini dia merawat individu yang mengalami masalah kemurungan. Uh, pendekatan spiritual dan kerohanian melalui ibadah, doa dan rasa syukur Membolehkan murid sekolah mendapat ketenangan, mengurangkan kemurungan Dan membantu murid untuk mengatasi tekanan emosi Secara keseluruhannya, intervensi kaunseling berperanan penting dalam menambah baik isu kesihatan mental murid sekolah Baik, itu sahaja dari saya. Sekian terima kasih Nama saya Wan Nur Ifah binti Wan Rosli. Seterusnya saya akan sambung berkaitan dengan implikasi. Jadi antara implikasi intervensi kaunseling ialah membantu meningkatkan kesejahteraan emosi murid sekolah. Melalui sesi kaunseling, murid diberikan ruang yang selamat untuk meluahkan perasaan tanpa rasa takut dihakimi. Perkara ini amat penting bagi murid yang menyimpan tekanan emosi sama ada disebabkan masalah di rumah, pergaulan rakan sebaya atau tekanan belajar. Apabila emosi negatif ini tidak diluahkan, ia boleh membawa kepada masalah yang lebih serius seperti kemurungan, keresahan atau tingkah laku agresif. Yang kedua ialah, kaunseling bukan sahaja memberi fokus kepada aspek emosi dan sosial murid, malah turut memainkan peranan penting dalam menyokong pencapaian akademik mereka. Dalam dunia pendidikan yang semakin mencabar, murid bukan sahaja perlu berhadapan dengan beban pembelajaran tetapi juga pelbagai tekanan lain seperti persaingan rakan sebaya, harapan ibu bapa dan isu peribadi yang mengganggu tumpuan mereka. Menurut Mahfar Zaini dan Norden 2017, murid menghadapi tekanan yang besar melalui persaingan sengit dalam mengejar pencapaian akademik. Melalui sesi kaunseling, murid dapat dibantu untuk mengenal pasti punca-punca tekanan akademik yang dihadapi serta mempelajari cara yang lebih berkesan untuk menguruskannya. Akhir sekali, Kaunseling turut memberi impak yang besar terhadap perkembangan sosial murid. Dalam persekitaran sekolah yang melibatkan uh, interaksi harian dengan rakan sebaya, guru dan warga sekolah yang lain, kemahiran sosial yang baik amat penting untuk membentuk pribadi yang seimbang dan harmoni. Melalui bimbingan kaunseling, murid dapat mempelajari cara untuk berkomunikasi secara berkesan, menghormati pandangan orang lain serta menyelesaikan konflik secara matang seterusnya saya akan sambung berkaitan dengan uh, cadangan antara cadangan untuk intervensi kaunseling ialah pihak sekolah boleh mewujudkan program kesejaran kesihatan mental secara berkala seperti ceramah bengkel dan kemotivasi program seperti ini amat penting untuk memberikan pendedahan awal kepada murid tentang kepentingan menjaga kesihatan mental serta membantu mereka memahami bahawa masalah mental bukanlah sesuatu yang perlu disembunyikan berdasarkan kajian daripada Safari at 2011 tahap pengetahuan segelintir remaja terhadap penyakit mental adalah rendah oleh itu, melalui ceramah oleh pakar psikologi atau kaunselor profesional, murid akan memperoleh maklumat yang sahih mengenai isu seperti tekanan, kebimbangan, kemurungan dan cara-cara mengatasinya. Selain itu, pihak sekolah juga adalah menyediakan ruang kaunseling yang kondusif, selesa dan mesra murid. Ruang kaunseling bukan sekadar bilik biasa tetapi ia merupakan zon selamat untuk murid berkongsi masalah, meluahkan emosi serta mendapatkan sokongan psikologi. Oleh itu reka bentuk dan suasana ruang tersebut perlu diberi perhatian agar benar-benar mampu mewujudkan persekitaran yang menenangkan dan menyokong proses pemulihan mental murid. Akhir sekali kerjasama yang erat antara guru, ibu bapa dan kaunselor amat penting bagi memastikan intervensi kaunseling terhadap kesihatan mental murid dapat dilaksanakan secara menyeluruh dan berkesan. Kaunselor uh, sahaja tidak mampu uh, memantau semua murid pada setiap masa. Oleh itu peranan guru dan ibu bapa sebagai barisan hadapan dalam kehidupan harian murid amat diperlukan untuk mengesan perubahan tingkah laku, emosi atau corak pembelajaran yang mungkin menjadi penanda awal kepada masalah kesihatan mental. Baik, secara kesimpulannya, punca utama yang menyumbang kepada masalah kesihatan mental murid adalah konflik keluarga seperti pergaduhan ibu bapa, kekurangan kasih sayang atau penderaan, pengaruh negatif rakan sebaya dan persekitaran sosial yang toksik. Bagi menangani isu ini, intervensi kaunseling dengan jelas telah menjadi menjadi kaedah dan pendekatan yang efektif dan bertepatan dengan situasi semasa. Antaranya adalah pendekatan melalui sesi kaunseling individu, kaunseling secara kelompok, terapi bermain dan pendekatan spiritual atau kerohanian. Pendekatan ini bukan sahaja membantu murid sekolah mengendalikan tekanan emosi tapi juga membentuk ketahanan mental dan mengukuhkan rasa yakin dalam diri mereka. Agenda utama yang perlu diterapkan dalam sistem pendidikan adalah penambahbaikan kemudahan untuk mendapatkan khidmat bimbingan kaunseling, kompetensi kaunselor dan juga usaha untuk mengubah persepsi masyarakat. Sokongan yang konsisten daripada pihak sekolah, ibu bapa, guru dan masyarakat sangat penting bagi menjamin murid mendapat bimbingan dan bantuan yang diperlukan dalam suasana yang aman dan tanpa diskriminasi justru intervensi kaunseling bukan hanya dianggap sebagai langkah pemulihan atau rawatan tapi juga boleh menjadi pelaburan jangka masa panjang bagi mencapai pembentukan menyeluruh murid baik itu saja dari kami sekian terima kasih